أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Apa khabar tuan-puan, ibu ayah, para penonton yang dirahmati Allah sekalian? Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengurniakan keberkatan, kerahmatannya kepada kita pada hari ini dengan kita meneruskan pengajian kita dalam rancangan My Quran Time, meneroka bertadabbur tentang isi kandung daripada ayat-ayat Al-Quran. Hari ini seperti biasa, insya-Allah tuan-puan, kita akan meneruskan lagi sesi ulang kaji kita bermula daripada halaman 566 hingga ke halaman 571, yang mana ianya akan merangkumi beberapa surah yang lain, iaitu seperti surah Al-Qalam, surah Al-Haqqah, surah Al-Ma'arij dan juga surah Nuh. Maknanya kita cover banyak surah hari ini tuan-puan, dan seperti biasa bagi memulakan pengajian kita, mari sama-sama kita bacakan dahulu doa ringkas. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menambah ilmu kita pada hari ini insya-Allah. Dan seperti biasa bersama dengan kita qari kita yang tidak asing lagi, juara tilawah Al-Quran kita yang terulung, iaitu Syekh Ustaz Tirmizi kita. Apa khabar Ustaz? Dapat gelaran Syekh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Syekh Ustaz. Masya-Allah, ceria Ustaz kita pada hari ini. Dan seperti biasa dalam sesi ulang kaji kita akan ada tetamu kita yang akan kita jadikan rujukan, pakar rujuk kita dalam meneroka isi kandung Al-Quran. Tidak lain tidak bukan Ustaz Syaari Ab Rahman. Apa khabar Ustaz? Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Nampak ceria juga kedua-dua Ustaz pada hari ini. Terima kasih. Baik, Ustaz Syaari Ab Rahman, seperti yang tuan-puan kenali, beliau adalah penyelidik daripada Tadabbur Centre yang beliau merupakan juga pengasas dan juga adalah pengarah juga. Malah saya kira tuan-puan kenal lah, maknanya banyak buku yang dihasilkan oleh beliau meneroka tentang mutiara isi kandung yang ada dalam Al-Quran. Kita beruntung pada hari ini dapat bersama dengan Ustaz Syaari. Ahlan wa sahlan lagi-lagi. Wa ahlan bik. Ahlan bikum. Sekali lagi saya ucapkan kepada Ustaz, dan hari ini insya-Allah kita akan masuk meneruskan pengajian kita Ustaz Tirmizi dengan membaca dahulu, dan kita melihat kepada halaman ke 566 yang mana ini adalah petikan daripada suratul Qalam. Kita ambil ayat yang ke-48 untuk kita bertadabbur tentang isi kandung yang kita akan lalui selepas daripada ini insya-Allah. Silakan Ustaz Tirmizi kita. Baik, alhamdulillah, terima kasih kepada Fadil Dr. Ahmad Sanusi selaku hari ini moderator ataupun host kita insya-Allah, yang sentiasa semangat dan ceria belaka insya-Allah. Mudah-mudahan dan kita tak lupa kepada tetamu ilmuan kita Fadil Ustaz Syaari Abdul Rahman daripada pengasas Tadabbur Centre, yang akan sama-sama memberikan maklumat pencerahan mutiara daripada Al-Quran Karim. Dan ayat pertama akan sama-sama kita menekuninya, ayat 48 surah akhir daripada surah Al-Qalam. Banyak dimulakan perkataan fasbir dalam Quran. Mungkin saya kira banyak perkataan fasbir disuruh kepada kita ataupun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersabar. Dan kenapa banyak perkataan sabar ni, insya-Allah Ustaz Syaari akan beri pencerahan kepada kita semua. Sehingga saya ingat ada satu perkataan kenapa disebut fasbir sabran jamila, sehingga digambarkan sabar tu cantik. Cantik macam mana tu, insya-Allah okey Ustaz dia terangkan insya-Allah. Kita baca dahulu ayat 48. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir lihukmi rabbik. Fasbir lihukmi rabbika wala takum كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى Azim. Dalam ayat yang ke-48 Allah Taala berfirman, maka bersabarlah engkau wahai Muhammad terhadap ketetapan Tuhanmu dan janganlah engkau seperti Nabi Yunus yang berada dalam perut ikan ketika dia berdoa dengan hati yang sedih. Jadi tuan-puan, ibu ayah, kalau kita perhatikan ayat ini sangat cantik. Allah Taala mendidik Rasulullah agar bersabar atas ujian ketika mana menghadapi dakwah kepada kaumnya. Dan di sini Allah Taala tampilkan kisah Nabi Yunus. Sini saya nak tanya Ustaz Syaari kita, kenapa Allah Taala tampilkan datangkan kisah Nabi Yunus dalam kes supaya bersabar ketika ini? Dan bila Nabi Yunus ni dikatakan wala takun ka sahibil hud, jangan jadi seperti Nabi Yunus. Nampak macam yang ini nak meletakkan Nabi Yunus ni satu teguran ke atau macam mana? Apa pandangan Ustaz Syaari? Silakan. Terima kasih Dr. Ahmad Sanusi yang saya hormati. Seterusnya Ustaz Tirmizi selaku qari, seterusnya seluruh para penonton setia My Quran Time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allah Subhanahu wa taala mendidik nabi untuk belajar sesuatu daripada sahib al-hut. Kita takkan jumpa gelaran Nabi Yunus ni doktor dengan sahib al-hut kecuali dalam surah al-qalam. Di tempat lain Allah bagi gelaran The Nun, pemilik Nun. Di sini Allah beri gelaran yang menunjukkan takrim kepada Nabi Yunus. Kerana sahib ini artinya owner, pemilik ikan. Jadi Allah jadikan ikan yang kita tahu menelan ataupun mengambil Nabi Yunus untuk menerima arahan daripada Nabi Yunus. Artinya kalau Nabi Yunus itu mahukan keselamatan, maka selamatlah baginda di dalam perut ikan tersebut. Bahkan para ulama ada menyatakan bila Al-Quran sebut falataqama al-hut, artinya ikan itu tidak menelan, dia hanya tahan dalam mulut. Dia hanya tahan dalam mulut dan Allah jadikan ikan ini tidak buka mulut. Kalau buka mulut, habislah Nabi Yunus dengan air laut masuk, tertelan masuk ke dalam perut. Rupa-rupanya penyebutan ikan di sini mengajar kita sesuatu tentang buka mulutmu bila perlu, jangan buka mulut bila tidak perlu. Kerana Nabi Yunus ini Allah Ta'ala telah sebut di dalam surah As-Saffat, baginda marah kepada kaumnya kerana kaumnya marah kepada baginda. Sebab kita tahu cerita Nabi Yunus, baginda berdakwah tetapi hilang kesabaran. Sebab itu ayat ini fasbir li hukmi rabbik, wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabar tunggu hukum Tuhan. Hukum di sini ditafsirkan sebagai perintah ataupun izin untuk meninggalkan kaum kamu. So selagi aku tidak benarkan kamu meninggalkan kaum kamu, walau benci macam mana sekalipun, dan Nabi tidak pernah membenci, tetapi walau tertekan macam mana pun di Makkah, jangan terfikir untuk check out. Jangan terfikir untuk keluar daripada Mekah atas nama, alah ada banyak tempat lain lagi boleh terima saya punya dakwah ni. Kalau kat sini orang tolak saya, saya pergi channel lain, saya pergi tempat lain. Kenapa kita nak terus kekal di sini sedangkan kat sini orang tentang kita, orang lawan kita? Lalu Allah kata sabar. Jangan terikut-ikut apa yang pernah terfikir di fikiran Nabi Yunus, iaitulah baginda telah meninggalkan kaumnya tanpa menunggu hukum Tuhan, tanpa menunggu izin Tuhan, tanpa menunggu perintah Allah. Lalu kita dapati surah ini namanya Al-Qalam kerana rupa-rupanya Al-Qalam itu sendiri wa ma yasturun ada kaitan dengan catatan di Luh Mahfuz. Allah telah menetapkan ya ketentuan tertentu. Contoh, jangan keluar daripada Makkah selagi belum capai tarikhnya. Lalu ini semua adalah apa yang tertulis yang ada hikmah. Jadi Nabi menerusi ayat ini dididik oleh Allah Taala agar bersangka baik apabila tidak kamu capai apa yang kamu nak, dan jangan sekali-kali mengulang apa yang pernah berlaku kepada Nabi Yunus, iaitulah marah kepada kaumnya sehingga kan meninggalkan kaumnya. Begitulah serba sedikit Dr. Sanusi. Masya-Allah, saya kira ini satu huraian yang sangat menarik bagaimana sebenarnya tuan-puan, ibu ayah, perkataan Sahibul Hud ini sebenarnya adalah satu kemuliaan buat Nabi Yunus sendiri, dan Allah Taala mengajak kita maknanya menjadikan kisah Nabi Yunus ini sebagai satu pengajaran. Cuma saya ada satu soalan tambahan sedikit. Soalan tambahan, biasanya satu halaman kita baca satu ayat sahaja. Jadi dalam di bawah tu ada sedikit surah Al-Haqqah. Saya tertanya-tanya kenapa Allah Taala ulang Haqqah ni 3 kali. Walaupun nanti mungkin kita masuk Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah ada juga ulangannya 3 kali. Jadi kat sini kita tertanya-tanya kenapa Allah Taala ulang Al-Haqqah, Mal-Haqqah? Kenapa diulang 3 kali perkataan Al-Haqqah pada permulaan surah Al-Haqqah ini dalam halaman yang ke-56? Apa pandangan Ustaz? Terima kasih Dr. Sanusi, Ustaz Tirmizi. Kekadang orang Arab ini dia akan tercengang, rasa ajaib bila sesuatu ucapan tak cukup syarat. Contohnya, okey, saya duduk di sini tiba-tiba senyap. So kita tertanya-tanya kenapa dia nak cakap apa sebenarnya? Tergantung. Dia lebih orang tertanya-tanya, contohnya keputusan bila raya umum ini telah dimenangi. Wah, lepas tu tiba-tiba blackout. Jadi orang jadi apa hal kan? Jadi ayat 1 adalah mubtada tak ada khabar. Ayat 2 mubtada tak ada khabar. Jadi ini adalah satu fenomena kebahasaan yang menimbulkan satu keajaiban, menyebabkan orang kena stay nak dengar dia nak cakap apa sebenarnya. Al-Haqqah ja'at contohnya. Barulah penuh ayat tu. Tetapi bila tergantung begitu, kerana ini uslub Allah Ta'ala pada menarik perhatian orang apa yang akan disampaikan selepas itu. Kerana manusia jarang memberi perhatian kepada hari pembalasan. Kerana manusia memberi perhatian kepada perkara lain dan bukannya membuat bekalan kepada hari kiamat, hari Al-Haqqah yang berasal daripada haqqun, realiti yang benar-benar akan terjadi. Lalu uslub Allah Ta'ala pun adalah bersifat menarik perhatian dan diulang-ulang sebanyak 3 kali seperti yang Ustaz Sanusi sebutkan tadi Al-Qari'ah, kerana memang sifat pelupa diingatkan berkali-kali. Kan, turun makan, anak kita tak sambut pun turun makan. Bila 3 kali baru kita dilihat serius oleh anak kita, baru kena dan terpaksa turun makan. Jadi ini antara hikmah Allah menyebut sehingga 3 kali surah yang amat penting, dan bila penting ini Allah ulang 3 kali khususnya dalam sajak-sajak yang menyentuh hari pembalasan, hari kiamat. Masya-Allah, terima kasih Ustaz Syaari kita atas penjelasan yang saya kira agak keras ataupun agak pengulangannya agak jelas di situ. Bagaimana keras itu sampai ulang 3 kali. Kalau panggil anak tu sekali dia tak dengar lagi. Kalau panggil 3 kali itu maknanya keraslah tu teguran ataupun nak memberikan perhatian terhadap apa yang ingin disampaikan. Seterusnya tuan-puan, ibu ayah, kita akan melihat pula kepada halaman yang ke-567 yang mana kita masih lagi berada di dalam surah Al-Haqqah. Kita melihat pada penghujung ayat di bawah sekali daripada halaman tersebut, ayat yang ke-34 sebenarnya, tapi mungkin Ustaz Tirmizi boleh bacakan sekali ayat yang ke-33, iaitu ada dua kenyataan daripada Allah Ta'ala mengenai tentang mengapa orang-orang kafir ini ataupun orang-orang yang tidak beriman ini dimasukkan ke dalam neraka, kenapa mereka diberikan balasan sedemikian. Kita persilakan Ustaz Tirmizi untuk membacakan ayat yang ke-33 dan 34 insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Innahu kana la yu'minu billahil 'azim. Innahu kana la Azim. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya dialah orang yang tidak beriman kepada Allah yang maha besar, dan dia juga tidak mendorong orang lain untuk memberi makan kepada orang miskin. Perhatikan ayat 33 dan 34 ini tuan-puan, bagaimana Allah Ta'ala menceritakan sebelum tu Allah Ta'ala rentap golongan ini, khuduhu faghulluh, ambil mereka campak ke dalam neraka. Lalu Allah Ta'ala berikan dua sebab kenapa mereka dicampakkan ke dalam neraka. Yang pertamanya memang jelas, iaitu mereka tidak beriman kepada Allah. Tetapi yang kedua ini memberikan kita, menarik perhatian kita, iaitu mereka yang tidak beri makan ataupun tidak menggalakkan orang beri makan kepada orang miskin ini juga dikaitkan seakan-akan ia adalah kesalahan besar. Di sini yang saya nak tanya Ustaz Syaari, kenapa sebenarnya dikaitkan juga dengan orang yang tak beri makan ini dengan seakan-akan besar kesalahannya seperti tidak beriman kepada Allah? Kalau kita lihat ayat 34, dia bukan sekadar tidak memberi makan pada orang miskin, tetapi dia menggalakkan orang lain untuk tidak memberi makan pada orang miskin. Ini dua kategori berbeza. Satu orang memang dia tak ada perasaan pada orang miskin, tetapi ada satu orang ni bukan setakat dia tak ada perasaan pada orang miskin, dia provokasi, dia promosi pada orang. Jangan buat apa-apa pada orang macam ni. Mereka ni tak ada nilai dalam masyarakat. Kumpulan-kumpulan ini adalah kumpulan-kumpulan yang mewujudkan satu sistem, sehingga sistem itu menyebabkan yang miskin terus miskin, yang tak dapat makanan terus tak dapat makanan. Bahkan kalau kita baca surah ini daripada awal, kita akan bertemu dengan cerita kaum Ad, kaum Thamud, kaum Nuh. Inilah cerita manusia-manusia yang memandang hina orang-orang miskin dan menyuruh seluruh penduduk di negeri mereka agar memandang hina dan tidak menyumbang apa-apa kepada mereka. Jadi semoga Allah pelihara kita daripada terbabit dalam sistem yang menyebabkan yang kaya terus kaya dan yang miskin terus miskin, tuan-tuan. Itu antara mesej ayat inilah, Fadil Dr. Sanusi. Baik, terima kasih Ustaz Syaari atas jawapan yang diberikan. Dan saya kira sebenarnya bantuan terhadap orang miskin ini adalah satu galakan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Saya ingat kisah kaum Ash'ariyun. Dekat-dekat dengan nama Ustaz Syaari dah. Kaum Ash'ariyun yang mana Allah Taala kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia kata innal ash'ariyin idza armalu fil ghazwi. Kaum Ash'ariyun ni kalau mereka kekurangan makanan, bekalan makanan dalam peperangan ataupun qalla ta'amahum, kurang makanan mereka, mereka akan jama'u fi thawbin wahid, mereka akan kumpulkan makanan dalam satu bekas ataupun satu kain, lalu mereka mengagih-agihkan sesama mereka, membantu orang yang susah sesama mereka. Lalu Rasulullah puji, Rasulullah kata fahum minni wa ana minhum. Allahu akbar, satu kemuliaan. Bukan senang Rasulullah anggap dia sebahagian daripada kita, kita sebahagian daripada mereka, seakan-akan mereka tu ahli keluarga Rasulullah. Rasulullah memuji kaum Ash'ariyun ini kerana mereka membantu sesama mereka. Sikap golongan yang kafir ini tadi, mereka bukan saja tidak membantu golongan yang susah, bahkan tidak menggalakkan orang-orang lain untuk membantu orang yang susah. Hari ini tuan-puan, daripada 2 halaman ini kita dapat 2 pengajaran yang penting, 3 sekurang-kurangnya. Yang pertama tadi mengenai tentang sabar, sikap sabar, dan mencontohi Nabi Yunus itu tadi, bagaimana kesabaran Nabi Yunus dalam menghadapi segala ujian. Kemudian yang kedua, kita sering diperingatkan tentang sesuatu kebenaran, kalau perlu diulang-ulangilah beberapa kali. Dan yang ketiganya mengenai tentang galakkan, menyantuni, bahkan memberikan perhatian kepada golongan yang miskin, kerana ini adalah satu perkara yang dituntut di dalam agama. Bahkan Rasulullah sendiri berdoa ataupun bersama dengan golongan yang miskin. InsyaAllah kita akan masuk seterusnya kepada halaman yang ke-568, iaitu kita akan melihat kepada ayat yang agak menarik juga mengenai tentang keadaan ataupun berlakunya nanti pada hari kiamat yang akan berlaku, iaitu kita melihat pada ayat yang ke-4 daripada halaman 568 suratul Ma'arij, ayat yang ke-4 yang akan dibacakan oleh Ustaz Tirmizi kita. Silakan Ustaz. InsyaAllah saya akan baca ayat ke-4, tapi saya akan sama saya lagi ayat ke-5. Boleh. Saya tu tak apa ni. Tadi saya tanya di awal tadi ada fasbis sabrun jamilah. Ada di situ rupanya. Rupanya kat sini insya-Allah. Rugi tak saja cakap akal. 4 dan 5 Okey. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ta'rujul malaikatu Sadaqallahul Azim. Dalam ayat ini Allah Ta'ala berfirman jalan para malaikat dan Jibril naik menghadap Tuhan dalam masa sehari. Baik, mengenai tentang ayat ini kita akan bincangkan lagi selepas daripada ini. Nanti tuan-puan akan tertanya-tanya juga, menarik juga, kita tangguhkan seketika seperti Al-Haqqah tu tadi. Kita tunggu dahulu, kita rehat dulu seketika, jangan ke mana-mana. My Quran Time, baca, faham, amal. Bertemu kita lagi dalam episod kali ini, iaitu kita membincangkan ulang kaji kita daripada halaman 566 hingga ke halaman 571. Tadi kita dah berehat seketika tuan-puan. Kita buat sengaja direhatkan seketika supaya tuan-puan terkejut kejap tu. Kemudian kita sambunglah balik perbincangan kita, iaitu daripada suratul Ma'arij yang mana dibacakan tadi oleh Ustaz Tirmizi ahli kita, ayat yang ke-4 hingga ayat yang ke-5. Allah Ta'ala berfirman, saya bacakan daripada ayat yang ke-3. Dari Allah yang menguasai tempat-tempat turun naik, jalan para malaikat dan Jibril naik menghadap Tuhan dalam sehari, seperti 50,000 tahun bagi orang yang berdosa kerana banyak hitungan hisab. Maka bersabarlah engkau wahai Muhammad dengan kesabaran yang baik. Jadi kalau sekiranya ibu ayah, tuan-puan, para sahabat Al-Quran perhatikan di sini, dalam ayat yang ke-4 Allah Ta'ala cerita tentang naiknya para malaikat, dan di sini secara spesifik disebutkan juga Jibril Ustaz. Maknanya disebutkan ta'rujul malaikatu warruh, naiklah para malaikat dan bersama dengannya Jibril, iaitu roh tu adalah Jibril itu sendiri. Timbul persoalan di sini, kenapa Allah Taala tak kata naiklah saja para malaikat tetapi disebutkan juga Jibril? Kenapa? Apa istimewanya Ustaz Syaari, kenapa disebutkan juga roh ataupun Jibril di sini dalam ayat yang ke-4 ini? Ini soalan aras tinggi. Tetapi sangat penting untuk kita tahu jawapan. Pertama, Allah menyebut Jibril selepas malaikat. Yang kedua, Allah sebut Jibril sebagai ar-ruh. Dan ketiga, ini cerita dalam surah pasal hari kiamat. Mari kita lihat penyebutan malaikat terlebih dahulu dan dikemudiankan penyebutan ar-ruh, iaitulah Jibril menurut tafsiran sebahagian besar para ulama, kerana fokus ayat ini adalah sikap manusia yang kufur kepada nikmat-nikmat. Kerana urusan nikmat ini, tuan-tuan, hujan turun, makanan itu, rezeki di sini, ini semuanya kerja para malaikat yang digelar di dalam Al-Quran juga sebagai fal mudabbirati amra, mereka yang mentadbir urusan, mengagih-agihkan rezeki, melaksanakan qada dan qadar Allah kepada manusia. Jibril tidak buat kerja itu. Jadi penyebutan Jibril adalah bermaksud untuk memberitahu manusia nikmat-nikmat yang diberikan pada kamu ni bukan saja-saja, ada tujuan. So tujuan-tujuan hidup ni memang disebut dalam Alkitab, memang disebut dalam Al-Quran. Maka siapa yang bawa turun? Jibril. Jadi kesimpulannya, ayat ini nak menceritakan tentang hari kiamat adalah hari di mana segala catatan akan dibentangkan, yang mana pencatat-pencatat ini adalah para malaikat, bukan Jibril. Dan apa yang akan dicatat adalah respon-respon manusia kepada nikmat-nikmat yang malaikat doa tu. So adakah manusia ni telah respon pada nikmat ini dengan sifat syukur? Kerana Allah mahu manusia menerima nikmat ini dengan syukur, dan syukur itu disebut dalam apa? Tujuan hidup ni disebut dalam apa? Disebut dalam kitab, disebut dalam Quran. Siapa yang bawa turun? Malaikat. Ya, malaikat Jibril maksud saya. So Jibril disebut ar-ruh juga adalah kerana Allah Taala nak menunjukkan bila Al-Quran diturunkan oleh Jibril, ia seharusnya menyentuh rohani kita, bukan hanya meniti di dalam lidah kita sahaja atau sekadar dibaca sahaja. Ia mesti menyentuh qalbu dan menyentuh rohani, mencetuskan perubahan. Itulah serba sedikit Dr. Ahmad Sanusi tentang ar-ruh itu. Baik, ini satu huraian yang menarik yang mungkin tuan-puan pernah dengar ataupun tidak, yang mana kalau tak silap saya nanti dalam surah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mengenai tentang Lailatul Qadar juga, apa? Tanazzalul malaikatu waruh juga. Maknanya dah ada pengulangan dua kali. Sangat menarik kenapa Allah Taala sebutkan secara spesifik mengenai tentang Jibril itu sendiri di sini dengan peranan dia, dan juga dia antara kemuliaan juga barangkali diberikan oleh Allah Taala secara spesifik disebutkan juga di sini. Dan di sini ayat ini menceritakan tentang keadaan hari kiamat, tentang azab yang pasti akan berlaku. Kemudian dalam halaman yang ke-11, sekiranya tuan-puan perhatikan pada halaman ke-569, Allah Taala menceritakan tentang sikap-sikap manusia yang membawa mereka kepada kebaikan ataupun azab nanti pada hari akhirat. Maka salah satu sifat yang Allah Taala sebut juga di dalam Al-Quran adalah seperti ayat yang ke-19. Sekiranya tuan-puan ada bersama dengan tuan-puan mushaf dan mushaf yang ada, mari sama-sama kita bacakan dahulu ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-21 supaya kita dapat sama-sama bertadabbur ataupun menghayati, bukan sekadar Ustaz Tirmizi sahaja yang baca, tetapi kita sama-sama dan kita bertadabbur, memerhatikan apakah isi kandung pengajaran yang kita boleh perolehi daripada ayat yang ke-19 ini, insya-Allah. Silakan Ustaz Tirmizi kita. Baik. Auzubillahi minasyaitanir Innal insana khuliqa halu'a idza massahu الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. Sadaqallahul Azim. Dan pada ayat yang ke-19 Allah Taala berfirman, sesungguhnya manusia itu diciptakan bersifat suka mengeluh, dan apabila mereka ditimpa kesusahan dia akan berkeluh, dan apabila mereka mendapat kebaikan iaitu harta dia akan menjadi bakhil. Di sini menariknya, di sini perkataan halu'a, innal insana khuliqa halu'a. Allah Taala menjadikan manusia itu ada tabiatnya yang suka berkeluh kesah. Jadi di sini sebenarnya bagaimana ustaz kita nak menanggapi ayat ni? Apakah sebenarnya kita tak boleh nak mengeluh kalau kita penat ke, ataupun bagaimana sebenarnya apa yang cuba disampaikan tadabbur kita daripada ayat ini, insya-Allah? Dr. Sanusi dan Ustaz Tirmizi, inilah cabaran bila kita baca terjemahan saja kan, di mana kita akan mendapati mengeluh pun tak boleh ke? Saya bukan mengeluh kat Facebook pun. Jadi salah ke? Jadi sangat penting untuk kita faham kalimah hala'ah. Hala'ah ni adalah perkataan orang yang sangat lapar sehingga bercakap pun tak nak, sebab dia terlalu letih, dia terlalu penat, macam tak bersahur lah. Macam tak bersahur. Lepas tu pukul 4-5 petang dah, orang duk tanya macam-macam sampai ke tahap keluar perkataan-perkataan tidak sepatutnya. Dia malah nak bercakap, tapi dah orang tanya, dia jawab je lah, tapi dia jawab dengan sangat celupa. Jadi perkataan yang melebihi batasan. Tidak perlu cakap macam tu, tapi dia cakap juga macam tu. Dia panggil overreact. Saya rasa saya jumpa perkataan bahasa Inggerisnya overreact. Kalau awak tak nak cakap, awak tak nak, tak payahlah cakap. Jadi ini bukan sekadar mengeluh, tetapi mengeluh hingga keluar perkataan-perkataan yang melampaui batasan. Contohnya, kalaulah saya tidak bekerja di sini. Kalaulah saya tidak pergi ke pasar tadi, pasti tidak berlaku sekian. Perkataan kalau ini adalah perkataan tidak sepatutnya diungkapkan oleh orang mukmin. Sebab itulah sikap ini dirawat dengan solat menurut ayat ini kan. Orang-orang yang solat, dia faham dia memang tak boleh nak bebaskan diri daripada mengeluh. Dia memang akan ada rasa sedih, rasa duka cita. Memang terlintas terfikir nak sebut kalau, tapi dia akan jaga lidahnya daripada melafazkan kalau. Karena kalau ini adalah sifat orang yang seperti tidak boleh berdamai dengan takdir begitu. Wallahu a'lam. Masya-Allah, masya-Allah. Ini satu huraian yang menarik bagaimana perkataan halua ini tidak boleh diambil secara literal. Bahkan kalau kita perhatikan sifat keluh ataupun sifat penat ini sebenarnya ada juga di dalam hadis-hadis Nabi. Bagaimana kalau kita tengok Sayyidatina Fatimah penat, minta kepada Rasulullah, boleh tak berikan aku seorang khadam yang membantu aku dan sebagainya. Lalu Rasulullah tak menjanjikan sedemikian. Rasulullah kata, "Hendak tak kalau aku ajarkan kepada kamu zikir?" Perhatikan bagaimana Rasulullah mendidik para sahabat ataupun anaknya sendiri bahawa kepenatan, kesusahan yang dilalui adalah dengan menenteramkan jiwa kita ni dengan zikir juga. Kan kalau kita tengok para nabi sendiri balik daripada Taif, Rasulullah bila balik daripada Taif, yang diajarkannya juga adalah dengan membawa ataupun sekalipun Allah Taala datangkan bantuan, yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan berdoa ataupun kembali kepada Allah Taala dengan menenteramkan jiwanya dengan merujuk kepada Allah Taala kembali. Saya kira sebenarnya Nabi Yunus itu juga kalau dalam keadaan kesedihan yang dirundungi kerana kaum dia memberikan tekanan dan sebagainya, akhirnya zikir yang utama yang menenteramkan jiwanya adalah la ilaha illa anta, sehingga zikir tersebut dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada zikir, bayangkan macam mana Rasulullah memuji zikir Nabi Yunus itu tadi, mengangkat kedudukan Nabi Yunus seperti mana yang disebutkan dalam hadis. Jadi kita boleh perhatikan di sini keluh kesah dalam kepenatan kita, dalam kesukaran kita boleh kita lakukan, tetapi dengan dibimbing. Tengok tadi Allah Taala kata illal musallin, maknanya zikir ataupun keluh kesah itu akan berlaku walaupun manusia itu dalam keadaan yang mungkin dia baik, dia akan rasa penat juga abang kali ustaz maknanya, tapi Allah Taala bimbing dia tidak akan berlaku kalau orang tu orang yang solat ini, maknanya jiwanya sentiasa terikat dengan Allah. Mudah-mudahan keluh kesah dia tu akan dibimbing dengan salat ataupun dengan zikir. Ini yang mungkin kita boleh bertadabbur, mengambil pengajaran juga daripada ayat ke 19 tadi ya. Innal insana khuliqa halu'a, perlu difahami dari aspek bahasanya seperti yang disebut oleh Ustaz Syaari tadi. Bukanlah maksudnya tak boleh nak berkeluh kesah langsung, tetapi maknanya ada panduannya yang telah disebutkan juga di dalam Al-Quran ini. Kemudian seterusnya kita akan masuk ke halaman 570. 570. Kalau tadi kita telah meneroka tentang suratul Ma'arij, kemudian pada halaman ke 570 kita masuk pula kepada surah Nuh. Surah yang sangat menarik, spesifik juga, jarang-jarang ada beberapa surah yang dinamakan dengan nama figure. Surah Nuh adalah antaranya, surah Maryam, surah Yusuf dan sebagainya. Ini antara pengajaran yang menarik juga kita belajar daripada sikap ataupun kaedah dakwah Nabi Yunus, yang mana kalau kita perhatikan ibu ayah, tuan-puan, dalam ayat yang ke 8 dan ke 9 ada diceritakan di sini mengenai tentang kaedah dakwah dia. Kaedah dakwah Nabi Nuh ini tadi. Mari sama-sama sebelum tu kita bacakan dahulu ayat yang ke-8 dan ayat yang ke-9 lah daripada surah Nuh ini. Mudah-mudahan kita boleh mengamalkan bagaimana kaedah dakwah yang dilaksanakan oleh Nabi Nuh itu sendiri. Silakan Ustaz. Auzubillahi minasyaitanir rajim. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. Subhanallahul azim. Dalam ayat yang ke-8 Allah Taala berfirman, lalu aku menyeru mereka secara terang-terangan dan kemudian aku menyeru mereka secara terbuka dan dengan diam-diam. Di sini ada dua kali sebut, sekejap terang, sekejap secara zahir ataupun secara terang-terang, sekejap secara bersembunyi-bersembunyi. Sebenarnya apakah kaedah ataupun apakah maksud yang dimaksudkan daripada ayat yang ke-8 dan ke-9 ni? Macam mana dakwah secara terang, secara sembunyi itu macam mana sebenarnya? Kita berada dalam surah Nuh di mana baginda Nuh alaihi salam sedang mengadu kepada Tuhan yang dia telah melakukan yang terbaik untuk selamatkan kaumnya. Baginda berdoa yang dirakam dan diabadikan dalam surah Nuh ini kerana baginda telah diarahkan Allah berhenti berdakwah. So Nabi Nuh ini mahu berdakwah sampai ke titisan peluh dan darah yang terakhir sebenarnya, tetapi Allah menghentikan baginda daripada berdakwah. So baginda rasa bersalah dan inilah surah yang merakamkan doa baginda. I'm doing my best. Dan antara my best yang baginda lakukan adalah cara berdakwah. So nombor satu, baginda berdakwah malam dan siang. Ketuk pintu rumah ke rumah, bukan jual produk tuan-tuan. Nak seru pada Islam, aslim taslam. Lepas tu pintu rumah ditutup, orang tak nak dengar, orang kata orang tua ni lagi, kasihan Nuh alaihi salam. Maka di sinilah ayat yang ke-8 dibacakan oleh Al-Fadhil Ustaz Tirmizi dengan sangat indah tadi, jihara. Jihara ini adalah anda berdakwah secara terang-terangan dalam majlis-majlis keramaian. So Nabi Nuh alaihi salam memerhatikan tarikh-tarikh tertentu, kalendar-kalendar tertentu. Macam kita lah ada hari kebesaran tertentu di mana orang ramai akan berkumpul, Ustaz kan? So baginda akan memunculkan dirinya dalam majlis-majlis keramaian orang-orang kafir ini dan baginda merebut peluang ramai orang itu untuk bercakap. Tetapi pastinya orang marah kerana dikatakan ganggu majlis. Tetapi Nabi Nuh dapat perhatikan mungkin ada orang tertentu ni, sebab majlis keramaian mesti ada orang-orang luar, foreigner datang. Dan mereka kali pertama mendengar dakwah ini nampak macam duk angguk-angguk kepala pada ucapan Nabi Nuh. So Nabi Nuh mengenal pasti mungkin 2-3 orang daripada 200-300 orang. So 2-3 orang ni baginda pergi dengan lebih hampir melakukan a'lantu. Di sinilah a'lantu yang bermaksud memberitahu apa yang rahsia. So maksudnya berlakunya follow up. Nabi Nuh pergi kepada orang-orang yang dilihat berpotensi, yang mungkin bertanya lebih lanjut, awak ni duduk di mana? Yang bertanya lebih lanjut ini maknanya menunjukkan minat. So Nabi Nuh pergi bertemu dengan diorang mungkin dalam satu tempat yang terasing supaya mereka-mereka ni tidak rasa terancam kerana mungkin dikatakan, oh awak berminat dengan ajaran Nabi Nuh, jadi mungkin akan dianggap sebagai musuh. Lalu bila mereka menunjukkan minat, wa asrartu, lalu Nabi Nuh beri jaminan kepada mad'u baru ini, insya-Allah kamu, saya akan jaga nama kamu, saya tak akan bocorkan nama kamu, pasangan kamu, keluarga kamu yang tidak beriman takkan tahu kamu memeluk Islam bersama dengan aku. So ini usaha Nabi Nuh untuk jaga orang-orang beriman yang jumlahnya sangat kecil dan sangat kerdil, Ustaz. Masya-Allah. Masya-Allah. Yang ni adalah kita anggap bagaimana salah satu daripada kaedah dakwah Nabi Nuh itu sendiri, yang mana ia melakukan secara jihara, secara keras ataupun terang-terangan, dan juga secara rahsia. Dia seakan-akan berkait juga dengan keadaan pada zaman Rasulullah juga, Ustaz Syaari. Ya, maknanya ada kalanya Rasulullah memulakan dakwah tu 3 tahun yang awal secara rahsia, kemudian secara terang-terangan juga berlaku. Barangkali fasa itu adalah fasa-fasa yang berbeza. Dan yang menariknya, ini ada soalan ekstra sedikit di sini. Bila dah kesusahan berlaku, maka yang salah satu elemen yang didakwahkannya adalah istighfar. Kan kalau kita baca di bawah tu, Nabi Nuh kata faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Maknanya selain daripada dia dakwah bertemu ataupun mentauhidkan Allah Taala, diajak juga kaumnya supaya beristighfar. Jadi andai sekiranya kalau ayat 10 ni ada tentang kelebihan istighfar, ayat yang ke-11 juga ada menyebutkan tentang kelebihan-kelebihan istighfar. Betul. Juga diberikan rezeki dan sebagainya. Kenapa disebutkan istighfar? Ataupun mungkin kaum Nabi Nuh telah melakukan kesalahan ke, atau bagaimana, ataupun elemen istighfar ni yang paling utama ke sekiranya kita nak berdakwah, kita minta masyarakat bersihkan diri dahulu ke, atau bagaimana? Apa pandangan Ustaz? Terima kasih Dr. Sanusi, Ustaz Tirmizi. Surah Nuh memang merakamkan mereka menyembah 5 tokoh. Surah Nuh sendiri merakamkan 5 nama, iaitulah berhala-berhala yang berasal daripada orang-orang saleh. Jenayah mereka berat kerana mereka melakukan syirik buat kali pertama. Inilah syirik yang pertama. Syirik ini makhluk asing sebenarnya, tetapi akhirnya berjaya menjajah bumi menerusi peranan iblis dan syaitan. Orang soleh yang pada awalnya mesti dikenang dan dijadikan inspirasi, motivasi, tiba-tiba seseorang itu melebihi tahap sepatutnya, sampai tahap menyembah dan sujud kepada patung 5 orang tersebut. Jadi Nabi Nuh dalam dakwah baginda, subhanallah, sangat lunak perkataan baginda, sangat prinsip baginda memudahkan. Saya tidak expect terlalu banyak daripada kalian. Saya tidak menyebut solat, zakat, just istighfar, taubat nasuha, mohon ampun pada Tuhan, dan Allah akan mengampunkan kamu seumpama bayi yang baru lahir, tidak ada sebarang noda dan dosa. Ghaffara menggambarkan Allah suka sangat orang yang nak datang kepadanya memohon pengampunan. Dan lebih menarik lagi, baginda mengaitkan istighfar dengan kedatangan rezeki. Para ulama tafsir kita menyatakan waktu ini kaum Nabi Nuh telah ditimpa musibah kemarau yang panjang. Lalu kerana musibah susah mendapat air walau setitik berbulan-bulan dan tantah bertahun-tahun, mereka tiba-tiba mendengar Nabi Nuh memberikan satu jalan keluar yang aneh dan pelik, iaitulah Allah akan turunkan hujan midararan, iaitulah dengan kadar yang banyak. Jadi pendakwah-pendakwah kita semua dalam dakwah kena betul-betul bersifat menggembirakan dan bukan sekadar memberikan duka cita. Beri harapan, bukan sekadar memberikan ancaman, kerana ini metod dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Baik, terima kasih Ustaz Syaari. Saya kira ada banyak pengajaran yang menarik yang saya boleh simpulkan di sini daripada huraian Ustaz Syaari sendiri mengenai tentang kaedah dakwah Nabi Nuh. Yang pertama iaitu mengenai tentang bagaimana teknik dakwah itu perlu pelbagai. Kalau diperlukan kita berdakwah secara direct, secara terang-terangan, maka diberikan secara terang-terang. Kalau perlu dicakapkan secara rahsia, maka dicakapkan secara rahsia ataupun disampaikan secara sembunyi-sembunyi. Kerana manusia itu keadaannya, situasinya berbeza-beza. Ada yang boleh terima secara direct, ada yang sukar ataupun mungkin dia hanya menerima dakwah yang dilakukan secara lembut saja. Kita perhatikan bagaimana Rasulullah SAW sendiri membimbing para sahabat dengan kaedah yang berbeza. Ada yang diberi teguran yang keras. Inna fika mri'in jahiliyah. Rasulullah kata dalam jiwa kau ni masih ada sakit-baki jahiliyah. Allah, kalau kita dengar sakit hati juga, okey, mungkin terasa juga kerana teguran Rasulullah beri keras. Ada kalanya Rasulullah beri dengan teguran yang lembut dan sebagainya. Ini kaedah-kaedah dakwah yang perlu dikuasai. Yang keduanya, Ustaz Syaari juga memperingatkan kita tentang faqultu astaghfiru, tentang istighfar. Walaupun jalannya agak aneh yang dianggap oleh penduduk kaum Nabi Nuh itu sendiri, tetapi itulah jalan yang disampaikan untuk mendekatkan diri kita dengan Allah. Kita kembali dengan menyucikan diri kita. Allah Ta'ala menjanjikan satu jalan penyelesaian yang kita tak sangka-sangka. Nabi Nuh kata akan diturunkan kepada kamu rezeki, hujan lebat dan sebagainya. Ini adalah salah satu daripada pengajaran yang perlu kita, ataupun pelajaran yang boleh kita pelajari. Dengan beristighfar, Allah Ta'ala boleh melapangkan kesukaran kita. Ini juga tuan-puan, oleh itu perbanyakkan beristighfar, kerana saya pun bawa perasan pada penghujung surah ini juga ditutup dengan doa Nabi Nuh agar kita dikurniakan keampunan. Nabi Nuh kata, Rabbighfirli waliwalidayya. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkan dosa aku, ampunkan dosa ibu ayah aku. Dia sendiri menjadikan dirinya sebagai contoh. Inilah dia pengajaran daripada ayat yang kita pelajari dalam sesi ulang kaji ini daripada halaman 566 hingga 571. Dan bagi memberkati pengajian kita pada hari ini, saya persilakan Ustaz Syaari kita untuk memimpin bacaan doa, insya-Allah. Terima kasih Ustaz Sanusi, Ustaz Tirmizi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma hdina wahdi bina wahdin nasa jami'a waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma ja'alna minal ladhina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah apa yang telah kami dengar daripada peringatan-peringatan Al-Quran dapat kami amalkan dalam kehidupan dan kami dapat beristiqamah sehinggalah kepada detik terakhir kami hidup di atas muka bumi. Kekalkanlah kami dengan nikmat istiqamah dengan ajaran Al-Quran, kalammu dan sunnah nabimu. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatik ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Alhamdulillah, itulah penampilan yang telah disampaikan oleh Fadhil Ustaz Syaari Ab Rahman. Mudah-mudahan dapat sama-sama kita amalkan dalam kehidupan kita. Terima kasih saya diucapkan kepada Ustaz, Doktor. InsyaAllah kita mengajak semua untuk sama-sama kita menyumbang dalam tabung gerakan Al-Quran. Moga-moga memberi manfaat kepada ummah. Dan jangan lupa saksikan ulangan My Quran Time malam ini dan esok pagi. Mudah-mudahan kita sentiasa mencari kebahagiaan dengan Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.